Hai guys, sekarang aku berada di Bandar Condong, Teluk Intan Perak. Okey, nak datang sini kalau malam, just datang je untuk bergambar, untuk lepak-lepak kan. Kadang-kadang ada basker buat persembahan kat tepi menara tu. Terus kat sini memang cantik lah dengan lampu-lampu lah macam tu je. Dan meriah dengan budak-budak main bubble kan. Sebab dekat tepi-tepi ni ada orang jual macam-macam lah untuk permainan budak-budak lah. Okey, malam-malam pagi tak perlu bayar, just free. Okey, so lepak-lepak santai macam tu lah kat sini. Kalau weekend malam-malam sampai pukul 12 pun masih ramai orang lah. Ni aku datang weekend. So actually bandara tu boleh masuk. Okey, nak tengok kan sejarah dalam bandara, tapi korang kena datang belah siang lah. Kalau nak datang belah siang baru boleh masuk bandara. So diorang akan buka kalau weekdays, diorang akan buka daripada 8 pagi ke 5 petang. Kalau weekend, untuk belah siang bandara tu akan buka daripada pukul 9 pagi hingga 6 petang. Okay guys, itu saja aku nak share. Thank you for watching. Bye bye.